Okey guys, apa khabar? Kereta apa ni? Ha, semua orang dah kenal lah kereta ni. Ini kereta legend, MPV legend eh. Exora, dia ada RC2 iaitu running change. Kita nak tengok apakah perbezaan. Secara dasar, empat barang je lah. Yang pertama ialah dia punya logo. Logo baru. Nampak logo. Hei, syek. Harimau baru. Ha. Kedua, dia dapat seat leather. Eh. Kita tengok seat kulit dia. Ini dia. Seat kulit. Kulit dia boleh tahan tau. Boleh tahan. Ada perforated lubang-lubang. Kat sini pun sama. Maka sangat-sangat selesa, tak panas. Ketiga, logo seluruh kereta semua dah tukar lah. Logo kat steering, nanti kita pergi sebelah sana. Dan datang dengan lampu brake LED. Lampu brake ketiga LED. Ini dia, LED. So, logo kat belakang pun dah tukar. So, kita tengok apa ada beza ke? Boleh ke korang cam apa beza dia? Depan, belakang, kat tepi. Sebab sudah lama, Exora sudah lama, saya pun tak ingat dah apakah corak pattern yang paling-paling terkini. Datang dengan tayar 16 inci, 205, 55 eh. Tayar apa ni? Tayar GT Radial. Okey, GT Radial. Kita tengok spek kereta sikit. Oh bukan, ini bukan untuk spek Exora. Muka depan, ini muka depan dia. Ada fog lamp. Fog lamp dan ada macam yang ni dah. Lip warna hitam. Dia macam aksesori untuk cantikkan kereta je lah. Dia punya grill ada matte black dan ada gloss black. Lampu masih halogen lagi. Ini merupakan MPV pada saya. MPV yang agak sesuai untuk keluarga Malaysia. Tapi kalau dia boleh, harga dia, harga keluarga Malaysia, semua orang akan beli MPV yang ini. Okay, apa maksud saya harga dia harus di keluarga Malaysia kan? Kau tengok barang-barang dia, leather. Di sini dia punya kemasan berwarna perak. Butang-butang dia semua okey. Boleh tahan. Boleh tahan lagi. Rasa-rasa butang-butang semua okey. Gunmetal grey. Door handles. Seat dia ialah seat manual. Dan kalau kita tengok, dia punya leather agak bagus. Agak sedap. Dan ini dia punya steering. Pemandangan kokpit anda. Tak boring. Tak boring. Dan dia punya dashboard ada macam ada kasar-kasar sikit. Ada corak. Corak macam ombak lah. Hey, corak ombak boy. Dan corak aircon dia adjust macam ni lah. Adjust macam ni. Saya sudah test drive Exora. Korang pergi tengok. Video lama dah. Satu tahun lebih. Ini boleh letak kad. Door access. Ini boleh letak kunci. Boleh letak shilling. Tapi jangan lah. Orang nampak duit habis. Pecah. Pecah aku punya cermin kaca. Kat tepi ni ada masuk kunci. Boleh start dan butang-butang dia. Ada garnish setting chrome. Harimau yang baru, logo harimau yang baru. Ini rupa meter dia. Masih analog, masih analog. Tapi boleh lah, boleh. Dan ini dia punya design aircon. Polish gloss black. Setting chrome ada high proton eh. Lagi satu tambahan untuk kereta ni ialah dia ada high proton. Dan ini dia punya gear. Boleh tahan, nampak agak mewah. Dan dia pun ada apa tu? Armrest. Kalau kat atas lampu dia masih kuning. Dan dia punya, kita masuklah. Dia punya atas ni. Aku buka. Boleh ke buka? Okey, tak ada lampu. Kau pakai lampu yang ni lah. Lampu kuning eh. Ini dia punya rearview mirror. Hai.
Jangan lupa tekan like, share, subscribe, komen lah. I love you. I love Exora. I love Proton. Ini transit dia. So, dari segi airbag, dia ada satu. Ada dua kat depan. And then, dia punya... soft touch, boy. Betul. Kau tengok. Ha, kalau kau cakap Alza, Alza ada ke soft touch? Tak ada. Yang ni ada. Dengan perlahan, boy. Ni kita mewah ni. Ha. Boleh letak barang kat atas lagi. Memang bagus. Memang bagus. So, kita ke belakang. Okey, dari segi harga, kenapa saya kata kereta ni kalau dia keluarga Malaysia kan harga dia. Aku nak tunjuk seat yang paling best untuk MPV. This must, the award must go to the, tengok eh. Tak ada lagi ke? This award must be given to the designer who designed this seat. Pada aku, MPV, seat MPV paling best. Ini dia. The best tumble, seat tumble in any MPV goes to Proton Exora. Because this tumble mechanism is the best. Poop! Sekali dia lipat dua kali, habis. Habis cerita. Tengok ruangan masuk kereta, begitu besar, orang tua. Ha, saya pun badak boleh masuk. Memang best. Seat belakang, agak selesa tau. Ha. Saya pernah duduk kat belakang. Saya pun boleh masuk kat belakang. So, lagi. Setiap baris ada aircon dia sendiri. Corong aircon dia sendiri. Tengok, baris tengah, baris ketiga, kedua. Semua ada corong aircon sendiri. Sebab itu, kereta ni ialah MPV keluarga Malaysia. Tapi korang, aku cadangkan lah. Korang pergi start petition lah. Petition minta Proton untuk keluarga Malaysia kan harga kereta ni. Kalau MPV ni bawah RM45,000, itulah harga keluarga Malaysia. Pada saya lah. RM45,000. Kenapa? Kereta sudah lama. Teknologi dah lama. Barang-barang semua dah sedia ada. Kalau dia boleh mass produce, katakanlah ada 200,000 order untuk kereta ni. Boleh jual apa? RM45,000. Proton pun boleh boleh untung. So, korang pergi start petition. RM45,000 untuk Proton Exora. Dan kereta ni boleh dikeluarga Malaysia kan. Sebab sekarang dah nak pilihan raya kan. Kau minta lah. Kau minta. Mungkin kau dapat Proton kereta nasional. So, cantik dia punya kemasan. Dia sudah update barang-barang macam ni kan. Pada running change sebelum inilah, RC1 mungkin. So, dia kereta dah nampak segak, dah cantik. Dia punya lampu pun sudah cantik. Tengok lampu-lampu dia. Sudah cantik. Hanya harga tak cantik. Harga kalau RM45,000, harga keluarga Malaysia, saya rasa MPV ni memang. Memang banyak orang akan beli dan Proton boleh hidup. Kita pun boleh menikmati aircon di setiap baris duduk lah. So, kau tengok dia punya bumbung ialah bumbung hitam, datang dengan charge pin antenna. Dia pun ada spoiler. Spoiler, nampak spoiler. Spoiler garang boy. Okay, gelap. So, itu dia. Proton Exora RC2. RC2, RC untuk running change. Dan empat tambahan baru lah. High Proton. Logo kat depan, leather seat dan lampu LED di belakang. So, siapa yang minat boleh call. Ini ialah Proton NHL Melaka di Bukit Pala bersebelahan dengan Masjid Negeri Bukit Baru. Saya akan letakkan nombor handphone dekat dalam description kat bawah. So, jumpa lagi. Bye-bye pergi. Mulakan petition. RM45,000 untuk kereta Proton Exora. Kalau dapat, beli. Bye-bye.